Yang telur. Oh, okay. Ini fakta. Memang separuh masak ah. Memang ni kami nak buat separuh masak. Yang tu? Kayak. Yang ni duduk pakak. Belum ah. Belum weh. Tidak. Oh, sudah. Ah, nampak macam menarik nama. Oh, tak ada. Yang cacah tak tumpuk dah. Tokak air tak payah pakai cacah dah. Pasuh dah yang kami sediakan ayam. Okey, yang atas di atas bara api memang kita buat masak lah. Nampak nampak perbezaan lah ya. Okey, cantik ya. Nampak perbezaan ya. Cantik lah. Okey. Nak makan lah. Yang tu kita nampak okey.